Kau jadi macam infek kau punya pernafasan tu kau boleh. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zaf Vlog. Sekarang ni Zaf nak buat sikit review tentang filem A Quiet Place Part 2. But first, Zaf ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada sponsor video ini iaitu Mubi. Mubi adalah platform streaming dengan katalog filem yang disusun khas buat pencinta sinema. Mubi membawa kepada korang filem daripada pengarah-pengarah ternama dan filem terbaru dari festival-festival terbesar antarabangsa. Kalau korang belum subscribe ke Mubi, korang boleh dapatkan akses percuma selama sebulan dengan tekan link di description di bawah. Okay? Sambung kepada review A Quiet Place Part 2. Honestly, this is the first filem yang aku beli Blu-ray dulu sebelum aku tengok di Power Gam. Semalam aku tengok dekat IMAX, dijemput oleh United International Pictures Malaysia. Dan holy fucking matrimony, best gila siut. Nasib baiklah semua orang yang dekat dalam hall tu berapa? Tidak selfish lah. Diorang ternyata senyap sepanjang menonton filem tu. Kau boleh dengar bunyi popcorn je lah sepanjang filem ni. Okay, filem ni sebenarnya dah lama keluar. Dan in fact dia dah keluar 4K Blu-ray. Aku beli benda ni third party reseller daripada Malaysia. Aku tak ingat aku beli kat siapa. Tapi berapa hari ni aku beli? Aku beli RM155. Okay, daripada US. Ni US punya importnya 4K Blu-ray. Dan aku tengok masa dia keluar first kat Blu-ray lah. Okay, dan it was one of the 4K Blu-ray yang aku rasa memang totally worth it lah aku beli. Okay, sekarang ni memang dah keluar dekat Power Gam. Dan aku for sure korang kena tengok dekat IMAX. Sebab sound system dia, dia bukan gempak mana. Sebab filem ni banyak gila silent moment. Ah, itu yang seronok ya, tengok filem ni. Kau jadi macam, in fact kau punya pernafasan tu kau boleh dengar. Oh, lupa nak cakap. A Quiet Place Part 2 ni basically adalah sequel kepada filem A Quiet Place. Which is, dia punya premise untuk A Quiet Place ni adalah bumi dilanda oleh satu jenis makhluk asing yang akan attack kau berdasarkan bunyi. Dia buta. Okay, makhluk asing ni buta. Monster ni memang buta. Dia tak boleh nampak. Okay, dalam gelap ke, dalam cerah ke, dia tak nampak. Tapi dia boleh dengar dengan peka. Setiap kali ada bunyi ke apa, dia akan peka dan akan terus serang berdasarkan bunyi tu. So, dalam filem ni, kau tak boleh buat bunyi langsung. So, sambungan daripada filem yang pertama adalah macam mana diorang keluar daripada perumahan diorang ni yang telah di-attack oleh that alien. Dan macam mana diorang survive dengan ketiadaan husband. Dan macam mana Evelyn membawa family untuk survive dengan ketiadaan husband dia yang dilakukan oleh John Krasinski. Technically, poster dia agak, contohnya poster dia kan, sepatutnya Emily Blunt, John Krasinski kan. Sepatutnya John Krasinski ni keluar ke je lah. Taklah Cillian Murphy kan. Macam, it's not even in the film a lot. Dia hanya pada flashback. Mana flashback yang dia kena kejar dengan bus semua tu kan. So, technically adakah A Quiet Place Part 2 ini an enjoyable movie? It's a horror film dan aku memang sangat enjoy the thrilling moments. Rasa macam kau nak mati melihat macam mana diorang ni nak survive dengan tak boleh buat bunyi langsung. Was quite intriguing yang kau rasa macam ngeri siut. Dia macam kau sendiri pun tiba-tiba kau senyap. Kau tak nak kau punya suara ni ganggu orang yang kat dalam screen tu tau. So macam it was good. Pentambahan karakter-karakter baru, contoh Cillian Murphy ataupun Cillian Murphy, aku tak tahu sebutan dia macam mana, was good. Dan dia explain daripada intro filem ini dan macam mana dia boleh terjebak dengan family Abbott ni. How the journey goes after that was quite interesting. Sebab aku tak, I have no idea yang diorang akan pergi ke sesuatu tempat. Sebab dalam trailer aku rasa macam tak ada. Dia tak ada struktur mengisahkan tentang apa sequel ni kan. So basically aku memang enjoy sebab aku tengok for the first time dekat 4K Blu-ray. Memang enjoy gila babi sebab dia macam wow. Aku tak sangka diorang pergi ke satu tempat ni kan. Macam wow, okay, nice. It was a tragic ending juga lah. Macam aduh, both of the film dia mempunyai satu arc story yang sama, di mana pada the third act memang a tragic things happening. Dan survival of their kids was, aku nak kata okay tu, okay lah. Dia macam, tapi nak kata repetitive daripada filem pertama pun ada juga. Tapi aku macam neglect all that elements. But aku rasa aku enjoy menurut filem ni. Overall, it was such an inspiring movie. A sequel that is needed for a film that changes the scene of horror film pada waktu 2019 kan filem ni. 2019. Sebab waktu filem pertama dia keluar, memang semua orang mind blown. Cerita ni anggap menyeramkan tanpa ada bunyi yang sangat menyeramkan. Dia tak ada bunyi efek heng, tak ada. Dia tak ada bunyi environment yang sangat mengerikan ke apa, tak ada. It's a silent movie. It was good. Okay, dan sequel dia pun berjaya membawa that element lagi. Cuma aku tak tahu apa yang diorang bakal keluarkan untuk part 3 nanti. Aku tak tahu lah diorang nak buat ke tak untuk the third
installment ke apa ke. Tapi kalau diorang buat, aku tak tahu macam mana diorang nak expand this universe to make it more interesting. Sebab aku rasa dia dah, the second is repetitive for the first film. Tapi kalau diorang buat third, aku tak tahu macam mana diorang buat. Aku harap diorang buat something new kan. But anyway, it was enjoying moment for me. Aku sangat enjoy menonton A Quiet Place ni for the third time. So kalau korang berminat untuk menonton filem ni, korang pergi tengok dekat Pawagam, okay, A Quiet Place Part 2. So yeah, rating aku untuk filem A Quiet Place Part 2 ni berapa agak-agak. But first, sebelum Zaf bagi rating kepada korang, Zaf ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada sponsor video ini, iaitu Mubi. Mubi adalah platform streaming dengan katalog filem yang disusun khas buat pencinta sinema. Mubi membawa kepada korang filem daripada pengarah-pengarah ternama dan filem terbaru dari festival-festival terbesar antarabangsa. Kalau korang belum subscribe ke Mubi, korang boleh dapatkan akses percuma selama sebulan dengan tekan link di description di bawah. Okay, so yeah, rating aku untuk A Quiet Place Part 2 adalah sebanyak 5/5 Infinity Stars. Okay, so yeah, kalau korang, mungkin korang rasa the sequel was quite dull ataupun disebabkan repetitive tu yang korang rasa macam annoying macam lah. Aku dah tengok dah pada first film kan, aku tak nak tengok pada second. Dia sekadar copycat dia daripada first kan. So mungkin korang berpandangan berbeza dengan aku. Okay, korang boleh pergi dekat zaflog.com, korang boleh review dan juga rating untuk film A Quiet Place Part 2 ni. Okay, so yeah, itu sahaja untuk hari ni. Thank you very much for watching. Jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe channel Pure Pixels, dan jumpa lagi pada Zaflog yang akan datang. Thank you.